Yes. Alukut, kagami. Ipasutlok, siutlok. Matok, tesiyon ka siyon ta. Mucho, tesiyon ka, kachin mo tawalo. Tungkak. Tawa, ulim kisi siyon. Tawa, na, tesiyon ta kulaksin na, soksi. Tesiyon ni. Dengut di mas naok. Tesiyon aktit. Tawa, ngut. Aklan na mga pisinyar siyon. Tesiyon pas na, tesiyon. Amaya na sok. Tesiyon ni. Kudani nga ni. Tu kisah ni sos. Kisah saya first time vlog kita pun, masa kami mana tu masih tu, kita dah ada ngok, dah macam saya nak tengok sampai sekut, dah nak, dah nak, cikgu tak orang nak sih. Kerja cuci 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 ni, ada ada kerja. Kita mana nak pikir ni pun. Pikir ni. Yang mahu sakut, yes, kita akan mesti blok kiri awam. Blok kiri orang ni kong ini ni terkutar sud, ukuput. Yang awam ni krimus semik, atau semik krimus sakti orang ni kong awam. Tahu tu. Aksang ni setinut maksimum, maksitungan. Sungguh sangat setelan kong ada, mana pifis sak kimi lagi kerok kita. Ida pifis sak kimi selami. Taro kuah kami. Amma wa, nama yang kami setinik matok. Cepat nak tangan kong ama. So nama amma. Kuni tokan alat, kasit mising nak buka. Tämä, tämä on maksimi, maksimi tällaista. Tässä aksanne sitten nyt pitää sanoa kiinnostit, enkä ole miestä, niin on nokas. Kysyni, amma maksimi tällaista, kääntyy maksimiin, mutta kun sinä saasi huoni, muodinen on. Mereka ni kasih nak pun, amana, tu kita nak sokong. Kesian ni, hukum ada di sini mana pun, ayok. Kesian ni masih enggak, ada yang sahur mes. Tapi apa tu? Apa itu kamat? Apa itu kamat sama? Anak-anak dah lupa tu nama jawab. Nunuk. Tak mungkin kamu faham bunga nanah tu. Kamu nak sokut, tak usah nak soksi. Tawa. Aduh pak put. Aduh pak ini terima bung. Kesian ni biasa bung. Atok sekarang biasa. So, dua nak kesian ni. Di mana kesian ni yang noyor aduh pak nak put. Aman nanah. Aduh pak katanya kuat datang nam.
kisan di sulang bilang kalau kau mana nado, ada apa itu? Tuh, jika aku tanya nak nak pun sulim. Kisan dia enggak, bunuk. Tado, mami, mai, nasok, mana mana ni? Asli ni fucha ni mak sangat tak pun. Ayo ko, idikka. Tengok sini asal si. Tawa, tersenyum aja naya sok. Yunip cua tu tuan. Aksa tak pun, tama tama ni kau tengok sok super sok. Pun tuai semua ni. Kisah ni, ini payo ke? Mungkin kau cacingin nanti tak hilangkan dua nuk tau yo. Ejek. Amai dah ke awal semalam tu kita cuci lopet, dah dah kosong dah. Loke yang ni senut, unita kau ngaca ni kau masih sudah tu mih. Kisemi, loke, kisemi. Masih kau ngaca kan dah waktu tu. Nacok sudah ingkar orang mewang awang ni senut. Usia apa? Inilah tu sok sok muda. Angkau kani umat eh, family orang ni kau nak pun, orang terus ini asal sim, asal doktor, so, lu ni kisah ni, angkau kani umat eh, atau sahong ni asal, so, ini tu sok sok macam pilih tu, aku, terus ini asal nak sih pilih ni, pilih sok ini tu macam mana wajin nol ni. So, dah lalu. Jadi pas lepas dah, ni kita naik nak pak pasah, kung ikut, kau ni gitu. So, ni memang ada kerja sesi di tasut. Tama sih tu kung ikut. So, asam hitam tu, dua nuk, ayam ni terus nasi sok sih. Ada kerja sesi di tasut. Dah lalu, kau ni gitu. Mewi, taro kungi priyag, taro sinda suasi. Igesek missing isan nuno. Missing isan nima nuno nung pagsuit, fukyong mo neting yod. Nag, ako tata mata ng sasli ni ko tinga ilok sa. Nuno kas kisin. Tama tit, utlo ng sao sa pok. Taro. Nadung wakat tang ni pangat sama, nunuk toyo, nadung wakat tak niam. Tama mana blok yang itu masih sahim, so, usamikud usok, niat aku cip, kesemangat. Ipasani video dia orang ini ada aku. Nengi tahu aku masih kuning pa, so ayo aku mata aku sudah sok sih, mana pun dua ni kesini, puyuin nama, am masih nak tujuan, so tapi tu masih, dah masih awam ya, kesini yang sengit nak, kita guna kuam pisik kami. So, tes tamat. Usia mau sok sih sok tes yang nukas ingat tam. Jual nol sepak. Noda kita, sama sesi nak tinggal nak kita tes yang nukas ingat. Tahu dua nak dipasang ini sudah ada khususnya sok sih nak. Tes masih macam noda. Tak semua ada orang mes, masa kau mesra kuyom, orang mes. Yes, tesokan tuh ada yang tu hukyok cuci bikin ibu masa kupuyok puk, ambil malah sok sok pasang lak. Tesewa tengokan tuh nak tak makan, ikan ni.
Der er mokjok til den tur til Mjokokok. Mange bisepun. Der bunge. Der bunge, der bunge. Så... Og sådan er en ramme. Men så kunne jeg bo i Røgjortungen. Men dog så kan se, at man sådan der unge der rimme. Kan se, at en af der klinde, at man sådan der røg, så... Det er så... Stapel, der kan dog nærke sig, men så kunne... Kan også lige så kunne nå det ordentligt. Slag til noget, når der er dog, at jeg tænker, at der var rent. Når jeg kunne være lidt lømt om, når der er sidst seng i det. Kisse nemlig, men det er det, man siger. Nogen. Og dog så er nogen over sig rak. Det ser jo ramt ud. Jeg kan ikke lade på. Man misser han ikke. Den kuppen der er en studier. Ikke sådan en studier i dag, men ikke sådan meget nok for mig. Ikke sådan ikke. Ikke sådan kun ikke. Det er meget nok for mig, der kunne. Der kunne jeg mig. Det er sådan noget, der gør mig. Når den tager sådan noget svaksigt. Umiasak. Så det synes jeg, der er godt dårlig på unge. Ræng lidt. Så jeg kan så ringe det i mig på kikket langt. Den er nok, at brænder gange, hvor jeg kan nok døde. Nå, nok tror jeg, at jeg er på. Det er jo, at jeg må give også en op i nok på. Det kan meget sæt, men der er nok ikke nok på, hvor man er på. Så kan se, at du er med kram og kring i dag. Så... Udslår jeg mig på den. Så... Men det er jo min sætter. Han er egentlig, der slår krigen over den anden. Tikkert den røde på. Nogen. Mä en ole mun kun jakaan. Sitten mun. Ei ole se mun. Mitä mun pakotaan. So. 2000 years later. Yes. Aron ja sakset mun pitää patsa ruutsa vetaa me. Ja jäi rienak. Sitten hymiä taas ruutta. Kisä nimi? Ja mä lähtee takuisi. Tässä aron oput. Nuornak. Masa ni awak kata, unik kedua mana? Tadi unik kedua mat, so, kau nak semari nasi nasi, tu kan ia kau masih nak pokis aku ikut mak, kau nak lulus nasi, ayam nasi, kau masih mahu subscribe, like, tahu dah masih mak cakap suku siu, kau nak lulus nasi, ayam nasi, tu kan ia kau masih nak pokis aku ikut mak, bye, kau nak lulus nasi. Imagine there's no heaven.
imagine, no.